'Cause this is my legacy. This is my legacy. Bagaimana sedikit berkat boleh bertambah banyak? Hai, selamat datang ke Legacy.tv. Mari saya bacakan daripada Injil Markus bab yang ke-6 daripada ayat ke-35 hingga ayat ke-44 dan saya akan bacakan daripada AVB Alkitab versi Borneo. Ketika hari sudah petang, para murid Yesus datang kepadanya dan berkata, "Hari sudah hampir malam dan kawasan ini terpencil. Suruhlah semua orang ini pergi supaya mereka ke pekan atau ke kampung yang berdekatan untuk membeli makanan." Tetapi Yesus menjawab, "Kamu berilah mereka makan." Para muridnya bertanya, "Haruskah kami pergi membeli roti berharga 200 keping wang dinar untuk memberi mereka makan?" Yesus bertanya, "Pergilah, lihat berapa banyak roti yang ada pada kamu." Setelah mereka memeriksanya, mereka berkata, 5 buku roti dan 2 ekor ikan. Yesus mengarahkan mereka supaya menyuruh semua orang di situ duduk berkelompok-kelompok di atas rumput. Mereka pun duduk dalam kelompok. Ada yang 100 orang sekelompok dan ada yang 50 orang. Setelah Yesus mengambil 5 buku roti dan 2 ekor ikan itu, dia mengadah ke langit dan mengucap syukur. Kemudian dia memecah-mecahkan roti itu dan menghulurkannya kepada murid-muridnya untuk diberikan kepada orang ramai itu. Dia juga membahagikan 2 ekor ikan itu kepada mereka semua. Mereka semuanya makan sehingga kenyang. Para muridnya mengumpul lebihan makanan dan ikan sebanyak 12 bakul. Jumlah orang lelaki yang makan itu kira-kira 5.000 orang. Wow. Agak luar biasa mukjizat yang Yesus lakukan ini. Dan kalau kita lihat dalam ayat yang ke-34, kita melihat Yesus mengajar orang ramai kerana Yesus melihat orang ramai itu seperti domba tanpa gembala. Dan dikatakan Yesus mengajar sehingga waktu petang, dan kalau kita lihat dalam ayat yang ke-35, malah hampir malam. Dan seolah-olah para murid Yesus peduli kepada Yesus dan mereka tahu yang Yesus letih dan Yesus juga perlu berehat, dan seolah-olah juga mereka peduli dengan orang ramai. Jadi mereka memberi penyelesaian ataupun cara penyelesaian kepada Yesus. Dan Yesus juga kita lihat memang peduli kepada orang ramai, sebab itu Yesus mengajar mereka, dan sebab itu juga Yesus melihat sebagai seorang gembala yang benar. Yesus melihat orang ramai bukan hanya perlukan pemimpin, tetapi mereka juga perlukan keperluan fizikal. Jadi saya melihat para murid Yesus dan juga Yesus sendiri, kedua-dua pihak ini peduli kepada orang ramai. Tetapi bagaimana kita melihat petikan ini juga, kita melihat para murid Yesus memberikan cadangan kepadanya tentang bagaimana untuk mengatasi masalah ini. Dan itu sesuatu yang quite interesting ya. Dan mereka seolah-olah mengarah Yesus, tetapi sebenarnya kalau kita lihat dalam ayat yang ke-39, Yesus mengarahkan mereka supaya menyuruh semua orang di situ duduk berkelompok di atas rumput. Dan sebenarnya seolah-olah mereka ingin mengarah Yesus, tetapi Yesus yang in charge actually mengarahkan mereka. Dan para murid Yesus seperti biasa, fikiran mereka terhad pada masa itu, dan fikiran mereka manusiawi, dan fikiran mereka hanya biasa-biasa. Apa yang mereka lihat secara fizikal, itulah yang mereka percaya dan itulah yang mereka lihat. Sebagaimana dengan para pengikut Yesus pada masa sekarang, seperti kamu dan saya. Tetapi apabila kita melihat kepribadian Yesus, Yesus juga peduli dengan orang ramai, tetapi Yesus ada jalan penyelesaian yang berbeza dengan bagaimana cara para murid Yesus pada masa itu. Para murid Yesus seolah-olah mereka merasakan diri mereka bertanggung jawab, dan mereka kata, macam mana kami boleh beli dan memberikan makanan kepada ramai orang di situ. Dan apabila Yesus bertanya kepada mereka dan mereka search makanan yang mereka ada, dikatakan mereka hanya ada 5 buku roti dan 2
2 ekor ikan. Jadi secara manusiawi itu tidak cukup. Dan itu hanya makanan untuk 1 hingga 2 orang saja sebenarnya. Untuk 5 buku roti dan 2 ekor ikan tidak cukup. Jadi apabila kita melihat mukjizat yang Yesus lakukan, saya melihat sekurang-kurangnya ada 5 perkara yang kita boleh pelajari melalui petikan ini tentang bagaimana sedikit berkat boleh bertambah banyak. Yang pertama ialah kita mesti ikut perintah Tuhan Yesus. Dan seperti saya katakan tadi, mereka seolah-olah memberi cadangan kepada Yesus, seolah-olah mengarahkan Yesus untuk menyuruh orang ramai untuk pergi ke kawasan berhampiran. Tetapi kalau kita lihat dalam ayat yang ke-39, sebenarnya Yesus yang in charge. Dia yang mengarahkan mereka. Jadi yang pertama, kita mesti ikut perintah Tuhan Yesus. Mukjizat ataupun apa saja yang datang daripada Tuhan harus dilakukan dan harus dilakukan dengan ketaatan. Dan ayat ketaatan itu kadang-kadang tidak sangat popular pada masa sekarang. Tetapi ayat taat itu ataupun sikap taat kepada Tuhan itu sangat-sangat asas dan basic dalam kehidupan orang Kristian. Dan bagaimana kita boleh mengikut perintah Tuhan Yesus pada masa sekarang? Jangan kita pergi kepada benda-benda yang mistik-mistik ataupun suara-suara, katakan suara Tuhan dan sebagainya, ataupun dengar daripada nabi-nabi ataupun rasul-rasul palsu sekeliling kita. Jangan, kita sudah ada satu buku yaitu menunjukkan kepada kita tentang perintah ataupun kehendak dan juga firman Tuhan, yaitu Alkitab. Alkitab yang kita perhatikan ialah firman Tuhan yang ditulis, the written word of God. Kita sudah ada perintah yang kita harus taati. Jadi untuk kita mendapatkan daripada sedikit untuk bertambah banyak, kita harus menurut perintah Tuhan. Dan bagaimana kita boleh menurut perintah Tuhan Yesus ialah dengan membaca petikan firman-Nya, membaca firman-Nya di dalam Alkitab. So, jangan ikut perintah orang lain, ikut perintah Tuhan Yesus. Dan yang kedua ialah kita harus ada sistem dan perancangan. Lihat, Yesus suruh mereka duduk dalam berkelompok-kelompok. Ada yang 100, ada yang 50. Dan ini supaya orang tidak berselera dan juga supaya teratur dan memastikan saluran berkat itu lancar. Dan juga orang tidak akan tercicir daripada tidak makan dan sebagainya. Dan kalau kita lihat dalam 1 Korintus bab yang ke-14 ayat ke-33, konteks dia ialah peraturan ataupun susun atur dalam gereja ataupun dalam jemaah. Tetapi kita juga boleh melihat petikan 1 Korintus ini bab yang ke-14 ayat ke-33 ini dilihat sebagai kenyataan umum tentang bagaimana Tuhan ialah Tuhan yang teratur. Saya bacakan, Allah tidak mengkehendaki kekeliruan ataupun disorder ataupun confusion, tetapi kesejahteraan, yaitu peace. Jadi kita melihat Tuhan itu sendiri melalui Yesus Kristus menyuruh orang duduk dalam berkelompok-kelompok. Itu ada sistem di atas sendiri. Dan kalau kamu masih lagi tidak yakin dengan harus ada sistem dan perancangan, kamu baca kitab Imamat, dan di sana Tuhan sangat detail tentang this is what you must do dan sebagainya. Dan begini, kalau kita ada sistem dan juga perancangan, kita boleh menggunakan sumber yang Tuhan akan berkati kepada kita. Walau sedikit pun, kita boleh menggunakan sumber itu dengan lebih efektif, teratur dan tidak membazir, dan kita boleh menggunakannya semaksimum yang boleh. Dan dengan kita being faithful dengan sedikit yang kita ada, dan dengan ada sistem dan perancangan yang sudah kita lakukan dan dengan kehendak Tuhan, kita melihat bahawa Tuhan akan lebih lagi boleh memberkati kita. Kenapa? Karena Tuhan tidak mengkehendaki kekeliruan. Tuhan sukakan peraturan ataupun perancangan ataupun susunan yang order. God is the God of order. Sebab itu kadang-kadang mungkin saya fikirkan Tuhan tidak menambahkan banyak lagi resources kepada kita kerana kita tidak ada sistem dan tidak ada perancangan. Oleh itu berkat tertutup di sana sahaja. Jadi itu yang kedua. Yang ketiga, kita harus sentiasa mengucap syukur. Lihat, memang kita tidak boleh seperti Yesus, di mana Yesus, kalau kita baca petikan tadi, Yesus tidak minta pun. Yesus hanya mengucapkan syukur kerana Yesus ada kuasa untuk mencipta makanan out of nothing. Tetapi ada satu
karakter tentang Yesus yang kita juga boleh pelajari. Satu perkara yang kita tidak boleh ambil bulat-bulat, tetapi ada juga perkara yang kita boleh ambil terus, iaitu kita melihat contoh bagaimana Yesus menunjukkan kepada kita untuk sentiasa bersyukur. Yesus mengadah ke langit dan mengucap syukur. Ya, tapi berbeza dengan Yesus, kita kena mintalah, kita kena minta dengan Tuhan, dan apabila kita diberi ataupun sebelum diberi juga kita sudah bersyukur atas apa yang Tuhan telah berikan kepada kita. Dan bersikap bersyukur inilah di mana benda yang sedikit pun boleh bertambah banyak. Dan banyak ayat yang bersyukur dalam Alkitab, tapi mari saja seperti dalam 1 Tesalonika bab yang ke-5 ayat ke-18 berkata begini, bersyukurlah dalam segala keadaan. Segala keadaan. Orang yang tidak pernah bersyukur ataupun memberi dan begini, kalau Yesus ialah seorang yang sentiasa bersyukur, kita sebagai pengikutnya juga harus sentiasa bersyukur. Dan walaupun sedikit pun yang kita ada, apabila kita bersyukur, sama ada Tuhan menambahkannya ataupun sedikit yang kita ada pun, kita akan melihat ianya datang daripada Tuhan, dan kita dengan penuh syukur mengucap syukur kepada Dia, walaupun sedikit ataupun banyak sekalipun, sentiasa ada sikap bersyukur. Karena dengan itu berkat akan terus boleh disalurkan kepada kita. Sama ada sedikit pun kita akan melihat bahawa berkat Tuhan juga ada pada saya. Dan ya, kalau banyak lagi itu lagi bersyukur lagi lah, kena bertambah lagi bersyukur. Tapi whatever it is yang kamu ada sekarang, kena sentiasa mengucap syukur. Yang keempat, kita harus menjadi saluran berkat kepada orang lain. Di sini kita melihat Yesus bertanya kepada para muridnya, kamu berilah mereka makan. Tetapi secara tidak langsung juga kita melihat memang mereka yang memberi makan kepada orang ramai pada masa itu. Tetapi sumber dia ialah melalui Yesus Kristus. Dan di sini kita melihat saluran dia macam mana. Yesus memecahkan roti dan membahagikannya, dan membahagikan ikan itu, dan dia menghulurkan kepada para muridnya, dan melalui itu para muridnya memberikan kepada orang lain. Dan itu kita melihat saluran berkat. Dan Yesus katakan kamu berilah mereka makan. Secara technically, secara tidak langsung, memang mereka yang memberi makan kepada orang lain, tetapi sumber dia ialah Yesus Kristus. Dari situ kita melihat daripada Yesus, para muridnya kepada orang lain. Dan di situ kita melihat itu ialah saluran berkat yang kita kena paskan kepada orang lain. Dan kita melihat bukan makanan yang mereka makan bukan cukup-cukup, tetapi mereka makan dengan kenyang. Malah ada lebih lagi, 12 bakul. Dan saya rasa itu bakul milik para murid Yesus. Bukan hanya cukup-cukup, tetapi sampai kenyang. Dan begini, Tuhan sentiasa menjadikan umatnya sebagai saluran berkat kepada orang lain. Jadi walau sedikit manapun yang kamu ada, untuk kamu terus bertambah, sama ada bertambah dari segi amount of barang yang kamu ada, ataupun dari segi pengucap syukur, hati kamu bertambah, your heart is expand with the love of God. Walau bagaimanapun, dengan sedikit yang kamu ada, jadikan saluran berkat kepada orang lain. Dan yang kelima, kita harus sentiasa memuliakan Tuhan Yesus. Segala kemuliaan ialah kepadanya. Dan mukjizat ini membuktikan kepada kita bahawa Yesus ialah seperti Musa di padang gurun, di mana kita melihat dalam Keluaran bab yang ke-16, di mana orang Israel makan mana yang datang daripada syurga ataupun datang daripada langit. Dan di sini kita melihat Yesus seolah-olah having show us yang this is the picture, sebagaimana the picture of Musa di dalam perjanjian lama. Tetapi apa yang membezakan Yesus dengan Musa ialah bukan Musa yang memberi makan kepada orang Israel, Tuhan yang memberi makan kepada orang Israel, tetapi melalui Musa. Tetapi Yesus, kita melihat sesuatu yang lebih besar lagi, bahawa Yesus telah yang menjadikan multiply the food. Dia yang menjadikan out of nothing. Yesus yang memberi makan kepada semua orang. Dan
banyak orang menyangka dia bahwa dia seperti seorang nabi dan orang mahu dia menjadi seperti raja. Dalam cerita yang sama, dalam Injil Yohanes bab yang ke-6 ayat ke-14, apabila Yesus melakukan mujizat yang sama, dikatakan lagi, apabila mereka, yaitu orang ramai, melihat mujizat yang dilakukan oleh Yesus itu, mereka pun berkata, memang dialah nabi yang dinanti-nantikan datang ke dunia. Yesus tahu bahwa mereka hendak datang dan memaksanya menjadi raja. Oleh itu, dia beredar sekali lagi ke bukit seorang diri. Ya, memang Yesus lebih daripada seorang nabi. Memang Yesus seolah-olah seperti Musa dalam Perjanjian Lama. Tetapi Yesus lebih daripada itu. Dia ialah Tuhan yang menciptakan makanan. Bukan hanya seperti Musa yang meminta Tuhan untuk menghantar makanan, yaitu mana daripada langit. Jesus is more than that. Oleh itu, segala kemuliaan kita harus serahkan dan berikannya kepada Yesus Kristus. Jadi 5 hal ini, bagaimana sedikit berkat boleh bertambah banyak. Yang pertama, kita mesti ikut perintah Tuhan Yesus. Yang kedua, kita harus ada sistem dan perancangan. Yang ketiga, sentiasa mengucap syukur. Yang keempat, menjadi saluran berkat kepada orang lain. Dan yang kelima, segala kemuliaan kepada Tuhan Yesus. This is my legacy, legacy.